Pulai guys. Pulai gak ben. Udah cukup tapi ya. Nih di bawah dia tu. Ya, dah nak dia pergi. Masuk kasut pun nak nemu dia. Nih, nak dia baru mau. Habis cuti guys. Plan untuk sama berarti. Hai guys, last day kami orang cuti. Habis cuti guys. Kami pulai guys. Pulai kini. Kena wait. Pulai airport. Pulai airport dah. Ini ditunggu pecah kami tok. Bukan saden. Ini
Minum guys. Ini deh guys. Terima kasih.